Okey. PC tu sini kita on. Saya dah display. Beep saya dah. Beep pun tak ada. Okey, kita tengok ni. Kita tukar ni. 1, 2, 3, 4. Lain ada okey, lain okey, semua okey. Okey. Tiba. Okey. Cuba kita tukar dulu ah. Untuk kita quit. Okey, kita servis dulu. Okey, kapasitor ni kita dah tukar. Okey, kalau nak cari spare part, cari yang 6.3 volts 1000 microfarad. Kalau kurang pun boleh jugalah. Yang penting volt tu 6.3 Okay. Ada 4 unit kapasitor dah tukar. Dah. Bawa ni pun. Okey, dah tukar kapasitor. 1, 2, 3, 4. Okey. Kita try on lah. Okey, kita on. Okey, ada display. Okey, successful. Terbaik